Ya memang dalam serangga durian. tu memang banyak kalau musim panas seperti macam ni lah. Oh. So serangga tu macam fry serangga tu macam fly yang merosakkan buah. Anak dia merosakkan buah. Tapi sebelum ni dia menjadi macam ni daripada masa bunga kita dah mula memakai. Dah pakai Pakai apa yang boleh mengelakkan dia menjadi macam tu. Saya selalu pakai Pescat 3 lah. Pescat 3 produk Chemical. Oh. Dan yang ada yang lain kita pakai yang egg killer dengan membunuh ibu dan telurnya. Maknanya cara pencegahan serangga ni kita dah kita ganggu dia punya cycle lah. Yes. Betul. Maknanya apa yang kita nak masukkan. Waktu berbunga tu kita dah bagi lah pencegahan awal lah. Ya, memang pencegahan awal. Kita tak boleh, bila kita dah nampak apa yang terjadi dalam buah durian kita ni dah terlambat. Kita kena buat sebelum lah. Yes. Maknanya peringkat bunga tu kita dah bagi lah. Ya, dari bunga sampai buah kecil sampai buah sedang kita ada buat. Okey. Tapi yang penting saya nak utamakan lah non-toxic. Sebab benda ni untuk makan. Tu lah, sepanjang saya sahabat Cik Jan ni, Cik Jan banyak memberi pengetahuan tentang penggunaan biologi kan. Ya. Untuk mengawal orang kata mungkin ekosistem ladang pun penting jugalah penggunaan bio ni. Oh, memang kita kena bagi tempat yang sesuai untuk dia. Jika kita buatkan mikrob dah banyak, kita pakai racun, pakai banyak yang kimia, tanah kita jadi toksik. Mikrob tu nak hidup dekat mana? Kita kena buat satu halaman yang bagus untuk dia berhidup, berfungsi di tanah kita. Itu yang penting. Mana penjagaan mikrob pada tanah tu penting lah untuk ladang durian ni. Memang penting. Mikrob adalah paling penting dalam dunia ni. Tapi mata tak nampak, tapi memang dia ada. Okey, seterusnya mungkin secara mudah cara pembajaan yang Cik Jan gunakan di peringkat. Mungkin kita fokus kepada peringkat yang penting lah kan. Mungkin sebelum pokok tu berbunga. Okey, sebelum pokok berbunga biasanya kita meningkatkan macam fertilizer P, phosphorus. Kita kena membuatkan bunga. Bila dia dah lepas buah, lepas kita nak buat daun, kita meningkatkan N. Itulah biasa dah tahu. Bila kita nak meningkatkan kualiti buah kita pakai banyak potassium. So tengoklah yang ramai yang sifu-sifu lah pakai yang nombor tu memang nombor je. Cuba pakai. You nak pakai benda tu dengan masa yang tepat, baru kita boleh dapat kesan yang betul. Okey, apa yang saya kagum di ladang Cik Jan ni, kita boleh zoom lah. Tengok. Okey, dia ada banyak generasi buah. Macam ada yang dah ada buah, ada yang berbunga, ada yang masih. Kalau katakan bunga yang sekarang ni, sebelum ni dah dua peringkat ada buah. Dah habis. Yang ini peringkat ketiga, yang ini peringkat keempat dalam 10 bulan. Memang tak berhenti-henti lah. Maknanya setiap dahan ni mewakili generation dia ke ataupun bukan? Okey, kalau katakan bila kita nak bagi buah dia tak putus-putus dalam setahun ni, bila kita nampak bunga dia dah banyak, bila buah dia dah menjadi, kita rasa dia tak boleh tak tahan, kita akan buangkan buah tu. Buang sikit, mungkin ada 20, kita buang 10, tinggal 10. Macam tu kita akan kurangkan beban dia, menjadikan pokok ini tidak menjadi lemah. Itu adalah yang penting lah, untuk menjaga kesihatan pokok. Kita tak boleh tamak sangat lah dalam satu pokok. Memang betul, kita kalau tamak, kita akan membebankan pokok tu, mungkin dia akan mati. Lepas tu harta kita pun hilang. Itulah harta kita pokok. Okey. Seterusnya, bila kita buat pembajaan, mungkin kita dapat hasil yang baik. Baja yang Microp Can sediakan ni memang pokok berhasil untuk menghasilkan buah yang kita puas hati ataupun tidak?